回首往事皆如烟，夜长梦多，朝阳东起事已非。休休，离别若苦，世事本来悲多乐少。Dulu kita bebas cari makan. Sebelah sana pun ada. Dari pulau sebelah Singapura. Kadang-kadang dari pulau sebelah Indonesia. Bila dia nak datang balik ke Singapura, Singapura pula tak kasih. Kalau Kak Sampan, kita tengok cara lain. Kalau kat rumah, tengok rumah tu macam mana. Raka! Indonesia masuk pulang tempat. Pulang putian. Saya tak tahu. Saya tak tahu. Sini ada kubur orang asli tau. Sini banyak. Saya cuma kerja sama itu syarikat. Syarikat mana? Bagi saya, identiti orang asli itu jangan lupa lah. Adat, budaya. Bagi saya, saya bangga jadi orang asli tau. Walaupun banyak kemodenan yang semakin meningkatkan. Identiti orang asli itu harus dikekalkanlah.